Situasi banjir di Johor semakin memburuk dengan beberapa kawasan di 5 daerah di negeri itu ditenggelami air sejak Jumaat. Thailand mengisytiharkan perintah larangan di Bangkok susulan peningkatan jangkitan kes COVID-19. Kerajaan negeri New South Wales melaksanakan beberapa perintah sekatan susulan 7 lagi kes COVID-19 yang direkodkan pada Sabtu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.